M kita adalah UP1 nanti eh, pada 7 Mei. Eh, dah tak lama dah. Ini dah habis dah. Hari terakhir dalam bulan Mac. Nanti kamu April terus masuk Mei. Alright. Okay, baik. Uh, nanti Hairun tolong ingatkan cikgu untuk ambil kehadiran pada jam Sembilan uh, 9.30 nanti. Okay. Uh, dan kemudian um, Uh, di samping uh, cikgu sedang mengajar nanti, cikgu nak minta uh, uh, Cikgu bagi nama lah eh, biar senang sikit Okay, Alia Maisara untuk snapkan gambar Okay, nanti send dalam uh, grup tele uh, I Love Biology uh, Untuk cikgu buat dokumentasi lah, kita punya kelas tambahan Okay so untuk subjek biologi ni cikgu nak ingatkan Kita punya rujukan utama kita adalah DSKP dan juga buku teks Soalan peperiksaan adalah berdasarkan DSKP dan juga buku teks Okay kalau kamu nak tahu tentang DSKP nanti cikgu send dalam uh, grup telegram Okay dan buku teks cikgu juga akan uh, buku teks digital Cikgu akan send by bab eh dalam grup kita nanti selepas kelas Okey so that nanti uh, di walau di mana saja kamu berada cikgu tahu handphone pasti ada dekat tangan. Okey so daripada handphone pun kamu boleh buat ulang kaji. Okey. Okay, cikgu untuk makluman ya cikgu sebagai seorang panel dalam lembaga peperiksaan yang membina soalan peperiksaan tapi bukan biolojilah ha iaitu sains tambahan. Okey sains tambahan ni disamakan macam bio, uh, macam biofizik kimia dia adalah elective. Alright. Dan sains tambahan ni juga merangkumi topik-topik uh, bio, fizik dan juga kimia. Okay, macam uh, beza sikit dengan sains teras. Sains teras ni dia pun sama juga, fizik, kimia, bio. Tapi dia teras, so dia agak rendah. Uh, lebih mudah sikit lah untuk sains teras. Sains tambahan dia sama macam bio, fizik, kimia. Dia agak sukar sikit. Dan dia juga terlibat dalam amali. Dia juga ada paper amali yang cikgu merupakan salah seorang daripada panel yang membuat soalan untuk amali uh, sains tambahan. Uh, jadi uh, sebagai seorang panel ni yang membina soalan ni, penggubal soalan ni, kami memang uh, akan merujuk kepada buku teks dan juga di SKP. So jangan risau, janganlah kamu kelangkabut nak pergi cari uh, apa buku-buku rujukan yang terbaik, jangan risau. Semuanya ada dalam buku teks dan juga di SKP. Di SKP itu panduan untuk kita bina soalan. Okey, soalan macam, uh, okey, untuk topik ni soalan apa yang kita akan keluarkan. Okey, dan buku teks juga kita akan rujuk. Oh, dia daripada sini. So, dalam buku teks ni ada. So, kita boleh soal. Tak ada dalam buku teks, tak akan disoal. Okey, tapi ada juga soalan-soalan daripada buku teks ni, iaitu soalan dari segi pengayaan, kamu perlu uh, search uh, dari uh, menggunakan internet lah. Uh, sebab ni sebagai pengayaan, pengayaan ini sebagai penambahan ilmu pada diri kamu lah. Uh, okay, uh, so ingat, eh, buku teks mesti ada. Okay, nanti bila kamu tingkatan lima, buku teks tak akan, tak akan diberikan pada kamu. So uh, buku teks digital yang cikgu akan berikan nanti, bab tu uh, akan membantu kamu. Cikgu bagi dalam bentuk bybab supaya kamu bila kamu download tu dia tak lama, pan tak panjang sangat lah. Uh, okay. Uh, kalau bagi satu buku teks, dia ambil masa yang panjang sebab saiz uh, file tu adalah besar. Okay. So siapa yang uh, apa tu yang ada printer tu boleh print so that you boleh conteng you punya buku teks tu. Mana-mana yang penting yang cikgu akan tekankan yang akan dikeluarkan dalam soalan peperiksaan. Okay. Ha. Uh. Okay. So kita terus kepada kita punya Uh, buku teks. Uh, cikgu, cikgu tak nak gunakan slide dan sebagainya sebab memang buku teks sudah lengkap uh, merangkumi semuanya yang akan soal dalam peperiksaan. Uh, sekejap ya, cikgu ni pakai stand anu ni dia jatuh-jatuh. Okey baik. So alamat jatuh lagi lah. Okey jadi cikgu buang lah ni. Uh, cikgu tak nak letak dia dekat bawah sebab nanti uh, nampak lubang hidung yang besar kan. Uh. Ha, jangan tidur eh. Waktu cikgu mengajar ni jangan tidur. Ha, cikgu nak cek betul tak ada cikgu punya ni. Alright. Okay so dalam buku teks awal ni dia dah ada dah diberikan dah kita punya objektif pembelajaran. Ha, so soalan juga boleh berdasarkan objektif pembelajaran ni. Ha, eh, kita tengok daripada rujuk pada sini je. Okay so first kali kita nak belajar unit 1.1 iaitu bidang biologi dan juga kerjaya. Hmm. Sekejap ya, mana dia hilang ni Okay, baik Okay, ni eh Kita nak masuk yang ni dulu Aa, Bidang biologi dan kejayaan So, yang pertama maksud biologi Make sure kamu tahu boleh menyatakan maksud biologi Okay, Aa, maksud biologi ni dia boleh soal Dalam keta dalam objektif boleh Dalam bahagian esay pun boleh Aa, keta Untuk uh, soalan struktur Biasanya dia tak tanya maksud Eh, biasa ditanya pada bahagian AC. Oh, nanti uh, satu masa dekat kelas nanti cikgu akan tunjukkan format soalan uh, untuk kertas biologi. Okey. Okey. Uh, kemudian yang kedua, kamu dapat menyenaraikan bidang kajian biologi, kejayaan dan kemajuan dalam bidang yang berkaitan. Yang ketiga, kamu dapat menjana idea tentang perkembangan bidang biologi dan sumbangan teknologi biologi kepada manusia. Dan yang keempat, contoh kejayaan yang berkaitan dengan bidang biologi. So, tahniah kepada 23 atau 24 orang eh, daripada kelas Arif ini yang telah terpilih, eh, yang telah memilih Eh, untuk belajar biologi dan berkemungkinan ah, antara kamu ni semua adalah terlibat dalam bidang kerjaya biologi pada masa akan datang nanti. Okey. So kita tengok yang pertama ni, okay, maksud dahulu. Maksud biologi. Okey, biologi daripada perkataan Yunani eh bahasa Yunani bios bermaksud kehidupan manakala logos eh logi ni daripada logos yang maksud kajian. Jadi, senang kata ringkasan dia apa dia maksud biologi? Kajian tentang kehidupan. Okey. So yang lebih terperinci tentang biologi eh maksudnya adalah kajian terperinci tentang benda hidup dan persekitaran semula jadi. Itu yang pertama. Dia ada yang pertama, kedua, ketiga. Yang pertama, kajian terperinci tentang benda hidup dan persekitaran semula jadi. Yang kedua, okay, biologi membolehkan kita memahami struktur dan fungsi organisma. Ini yang kedua. Dan yang ketiga, kita juga dapat membuat kajian. Ini adalah kajian tentang hubungan dan interaksi antara organisma dengan alam sekitar. Ini yang ketiga. So, tiga poin ini masih ada dalam jawapan sekiranya ditanya. Okay, yang pertama kajian terperinci tentang benda hidup dan persekitaran yang kedua okey uh, dalam kajian ini kita dapat memahami struktur dan fungsi organisma dan yang ketiga uh, kajian ini juga uh, uh, akan uh, membolehkan kita memahami hubungan dan interaksi antara organisma dengan alam sekitar so uh, tak kiralah benda tu hidup ataupun benda hidup ianya termasuk dalam uh, bidang uh, uh, termasuk dalam uh, biologi eh kajian tentang biologi Okay, so kita pergi pada objektif yang kedua Okey, objektif yang kedua adalah bidang kajian dalam biologi. Ini ha, bidang-bidang kajian dalam biologi. Ha, diberikan contoh dekat sini hanya lima saja. Sebenarnya dia lebih banyak lagi kalau kamu search dalam internet. Okey, okey. Kalau kita tengok dalam S.K.P, dia dia soal cikgu benda-benda macam ni. Ha, dalam S.K.P dia tak ada. Dia dia just macam kamu punya pengenalan terhadap biologi saja. Tapi maksud tadi itu penting. Okey, okey. Baik. Okay, yang pertama botani tentang tumbuhan, okay, ekologi tentang organisma dan persekitarannya, okay, mikrobiologi adalah mengenai mikroorganisma. Okey, masa cikgu belajar di universiti dulu, eh, cikgu punya course adalah microbiology. Okey, cikgu akan, cikgu belajar tentang uh, mikroorganisma eh, yang seni-seni yang menyebabkan penyakit, uh, yang tak menyebabkan penyakit. Nah, ini semua cik, cik, ekologi pun cikgu akan, bela cikgu belajar juga dulu, masa first year, masa awal-awal. Bila dah second and third ya, cikgu dah lebih uh, menjurus kepada uh, microbiology. Okey, dan ijazah cikgu ada ijazah microbiology. Eh, sebelum ni, se uh, sebelum cikgu jadi cikgu. Eh, cikgu bekerja dalam uh, medical lab. Uh, okay, uh, uh, apa? Cikgu tak ingat nama dia. Uh, Gribbles Agribels. Uh, uh, dia uh, kita buat uh, test lah. Uh, dia lebih kepada patologi. Patologi tu macam uh, kajian tentang penyakit-penyakit uh, dan penyebarannya. Eh. Uh, okay. Dan selepas cikgu kerja sebagai microbiologist uh, di medical lab cikgu kerja pula sebagai microbiologist uh, di sebuah kilang di Pasir Gudang masa tu. Uh, kilang udang di mana cikgu kena buat test uh, apa nama tentang pentenakan udang eh sama ada dia selamat uh, atau tidak untuk dipasarkan eh sebab udang yang kita yang dibela ni uh, yang diternak ni ah uh, bukan daripada laut eh dia ternak ni dia, dia telah tambahkan dengan uh, antibiotik. Sama juga macam ayam yang diternak eh dicocok dengan antibiotik supaya dia lebih gemuk. Uh, so kita kena testlah sama ada dia selamat tak. Eh uh, untuk uh, dipasarkan dan dimakan oleh uh, rakyat rakyat Okey, ah okay, uh, itu uh, apa nama cikgu cerita sikit tentang apa semasa cikgu belajar dulu. Okey? Okey, seterusnya yang keempat adalah genetik iaitu uh, kajian tentang pewarisan dan variasi genetik. Okey, dan juga fisiologi, eh, kajian tentang fungsi dan mekanisme dalam Organisma, ada banyak uh, lagi yang lain eh bidang-bidang kajian dalam biologi uh, So nanti kamu boleh search Okay so kita lihat, okay, setiap satu perkataan dalam buku teks adalah uh, penting uh, So kena tengok semua sekali uh, Okay baik uh, Inovasi eh, apa ni macam uh, uh, dia punya perkembangan lah eh, Malaysia ni dalam bidang biologi ah uh, iaitu uh, apa inovasi ni kita improvise sesuatu nak menghasilkan sesuatu yang lebih baik okay ah uh, iaitu penghasilan uh, okay penghasilan perancah biologi daripada kulit terang untuk rawatan pergigian okey ah uh, apa nama ataupun kita panggilnya sebagai eh hilang pula Okay, ataupun kita panggil dia sebagai uh, biological scaffold. Uh, eh, daripada kulit-kulit kerang eh, yang kita buat, uh, yang kita boleh gunakan untuk rawatan pergigian. Nanti kamu boleh search eh, daripada YouTube uh, apa dia biological scaffold. Kalau awak type dalam bahasa Melayu tu, kita akan jumpa. Okay, awak type biological scaffold. Apa dia uh, penggunaan uh, apa perancah biologi ni dalam rawatan pergigian. Ha, itu perkembangan uh, kajian biologi di Malaysia. Okay. okay baik, next. Uh, your dia tak berapa clear. Cikgu, uh, cikgu minta tolong eh. Kalau terputusnya cikgu punya kelas ni, Google Meet ni, tolong maklumkan cikgu dalam telegram eh. Uh, supaya cikgu taklah cakap seorang-seorang satu jam nanti. Okey, next kita pergi pada sumbangan biologi dalam kehidupan. Okey, you kena uh, boleh bezakan ni eh, bidang a uh, sesuatu uh, sumbangan biologi ni di dalam bidang apa? Mana yang lebih sesuai? Sebab masa cikgu tanda latihan kamu hari tu, uh, ada juga murid yang salah. Okey, nanti cikgu akan pulangkannya pada hari uh, Ahad. Cikgu minta tolong Uh, seorang ambil uh, Hairun lah senangnya. Eh. Cikgu ingat nama itu dulu. Okay, Hairun boleh ambil uh, kertas tersebut uh, dekat bilik disiplin. Okay, seperti yang cikgu cakap, uh, biologi ni dia tak guna buku. Uh, kita guna uh, kertas test pad, kertas air form dan juga apa nama tu? Uh, cikgu lupa apa binatang tu. Eh, yang tempat kita masukkan dalam lubang tu kan. Okay, so nanti ambil kertas tu. So awak kena ada ni lah apa nama? Uh, panca tu. Eh, untuk lubang-lubangkan supaya dapat masukkan dalam uh, benda tu. So kita akan kumpulkan dalam situ saja. Okay. Uh, kemudian buat pembetulan dengan menggunakan pen warna merah pada kertas tersebut. Tak payah salin semula. Uh, itu yang senangnya, mudahnya kalau kita gunakan uh, apa nama Uh, Kertas-ketas ni, tak payah saling sepuluh Tak payah nak tampal dan sebagainya Okay, okay. so Kaedah persenyawaan in vitro uh, Ni kaedah persenyawaan in vitro ni Untuk kita membantu pasangan-pasangan Yang telah berkahwin, yang sukar untuk mendapat uh, Anak, di mana uh, Kita uh, Apa nama, uh, cikgu cerita sikit je lah Sikit lah, eh. nanti awak boleh google lah Okay, di mana uh, Seorang ibu ni Memang, perempuan ni, dia memang akan hasilkan Ovum, iaitu sel telur Uh, manakala lelaki akan menghasilkan sel gametnya itu, sel pembiakannya iaitu sperma Okay, bagi pasangan ni mungkin dia ada Masalah uh, fallopian tube Dia tersumbat ke uh, Ataupun macam-macam uh, masalah lain lah Masalah kesuburan yang lain, eh. dia tak boleh mengandung Secara normal, so kita keluarkan Dia punya ovum tu uh, Daripada badan ibu Okay, kemudian kita ambil sperma daripada bapa. Ah, sebab sperma daripada bapa memang dia akan dikeluarkan tapi ovum ibu ni dia ada dalam badan. So kita kena keluarkan dia. Okay? okay kemudian uh, kita akan senyawakan uh, dua sel gamet ini iaitu sperma dan ovum ni uh, uh, pada apa nama ni pada piring petri. Okay, kita senyawakan kita senyawakan dia, dia bercantum jadi zygote, jadi embryo. Kemudian dah jadi embryo tu kita akan kembalikan semula ke dalam uh, badan ibu. Uh, kita uh, kita masukkan uh, melalui salur perbiakan itu uh, pergi pada dia punya uterus. So dia akan berkembang dekat situ menjadi fetus dan akhirnya keluar sebagai bayi. Okey. Okay. kemudian uh, selain pada persenyawaan in vitro tu, uh, perancangan keluarga, pembenahan plastik, terapi gen. Ah uh, terapi gen ni digunakan untuk merawat penyakit-penyakit yang disebabkan oleh masalah genetik. Okey. Nah, uh, tu terapi gen. Okey dalam bidang farmasi dalam membuat ubat, vitamin, hormon insulin dan juga enzim sintetik. Sintetik tu merujuk kepada buatan. Buatan manusia. Sintetik. sintetik adalah sesuatu yang dihasilkan oleh uh, buatan manusia. So dia bukan naturally bukan semula jadi. Okey, kemudian yang ketiga dalam penghasilan makanan ni eh, untuk buat keju kita gunakan bakteria. Okey, untuk buat kicap kita gunakan uh, kulat Okay, untuk buat tapai kita gunakan kulat, iaitu yeast. Sama lah tempe kita gunakan aa, kulat. Okay, aa, ini aa, apa yogurt gunakan bakteria. Okay, aa, ini dalam penghasilan maka makanan. Eh, aa, itu kita belajarlah nanti. Di bidang-bidang apa tu sumbangan ni dalam aa, biologi dan kehidupan ter. Dan terakhir sekali dalam bidang pertanian. Okay, tentang tanaman-tanaman lah. kita boleh buat uh, tanaman dan haiwan transgenik. Eh. Kita uh, kita cantumkan gen-gen uh, daripada uh, apa nama um, tumbuh tumbuhan ataupun haiwan yang mempunyai ciri-ciri yang kita ingini. Uh, okay. Uh, kemudian teknologi hidroponik iaitu uh, tanaman tumbuhan tanpa menggunakan tanah eh. Uh, okay. Dan juga aeroponik iaitu uh, tanaman secara semburan di udara Uh, so dia tak gunakan tanah juga. Uh, kita sembuhkan baja melalui uh, semburan udara atau uh, aeroponik. Uh, hidroponik uh, kita letak kat, kita gunakan larutan culture uh, so tak guna tanah juga. So uh, nanti tengok pada dalam gambar ni uh, akar yang terjulur keluar tu nanti akan absorb nutrien uh, nutrient daripada larutan culture Tak gunakan tanah. Okay. Okay baik. Okay next kita pergi pada kerjaya dalam bidang biologi. So inilah dia bakal-bakal murid-murid uh, eh, uh, saya yang akan terlibat dalam bidang-bidang uh, kejaya dalam bidang biologi. So tidak dinyatakan dekat sini. Uh, kat sini senang je. Eh. Uh, uh, apa nama uh, saya menggunakan teknologi maklumat untuk masyarakat ubat-ubatan. Uh, tak sikap ubat-ubatan tu uh, kejaya apa. Uh, okay. Kemudian ambil uh, teknologi boleh, farmasis pun boleh. Okay. okay. Kemudian uh, tengok pada gambar tu dia tengah susukan haiwan. Dia nak jadi uh, ahli biologi hidupan liar. Uh, jadi apakah nama dia? ah zoologi eh ahli zoologi ya, gitulah okey so tugasan yang pertama kamu adalah untuk menjawab soalan praktis formatif 1.1 okey untuk soalan-soalan yang awak nampak ada gambar ni otak ni bermakna ini bukan soalan kebat sama ada kamu nak rujuk daripada buku teks kadang-kadang ada kadang-kadang tak ada ataupun kamu boleh search daripada internet okey Uh, yang ada gambar otak tu Okay so kita nak masuk kepada unit 1.2 dia dah lebih sukar sikit 1.1 ni uh, cikgu nak Katakan eh jarang sekali Keluar lah jarang sekali keluar Dalam uh, dalam dalam Sebab banyak lagi soalan-soalan lain Okay uh, yang boleh Dikeluarkan uh, eh sebab satu pada satu ni adalah sebagai pengenalan kepada kamu. Kenapa kamu kena belajar biologi? apa bidang biologi yang terlibat? apa kerjaya biologi yang yang bakal kamu ceburi nanti bila kamu belajar biologi? Uh, macam itulah lah, macam tu lah eh. pengenalan tentang biologi. Okay, satu poin dua adalah dia dah pergi kepada, dah, dah naik taraf sikit, susah sikit Keselamatan dan peraturan dalam makmal biologi. So dalam topik ini kamu mesti dapat menjelaskan uh, peralatan pelindungan diri dan juga fungsinya. Uh, Okey, uh, peralatan pelindungan diri ini ada dua jenis. Uh, yang pertama uh, melindungi diri, eh dia kita yang kita pakai pada badan dan yang kedua adalah uh, apa nama uh, apa nama bekas yang disediakan di dalam makmal. Uh, yang yang uh, yang ada fungsi-fungsi yang tertentu. So dia ada pagi pada dua. Untuk diri uh, uh, apa tu dan untuk luar. Kalau untuk diri ni selalu kita dengar eh kalau macam musim-musim COVID dulu uh, apa eh pakaian PPE. Ah uh, eh apa eh, PPE? Ah uh, cegul lupa. PPE tu dia ada uh, dia ada uh, dia punya uh, penjelasan tentang PPE tu apa maksudnya? Equipment uh, personal Uh, protective equipment. Uh, tak silap cek gula eh. Uh, nanti kita boleh cek semula. Eh personal protective uh, equipment. Okey. Okay, yang kedua uh, kita akan kenal pasti apa dia bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki dan yang tak boleh dibuang ke dalam sinki. Right? Okey baik. Yang keempat. Okey. Kaedah mengurus bahan sisa biologi dan sisa biologi ni dia ada empat kategori. so kita you kena tahu empat-empat tu. Okey, yang kelima, langkah-langkah mengurus kemalangan dalam makmal. Ini pun penting. Okey, dia ada dua kategori untuk mengurus kemalangan dalam makmal. Ada dua eh. nanti kamu kena lihat. Dan yang keenam, ah amalan-amalan dalam makmal biologi. So kita ada enam objektif dalam topik 1.2. Dua, yang ni dah mula penting-penting ni. Semua ni penting ni. Okey? Uh, yang yang 1.1 tadi um, tak berapa lah jarang sangat nak dikeluarkan dalam perpisahan tapi kalau keluar pun kamu boleh fikir sendiri sebab dia lebih mudah okey okey so kita nak lihat dekat sini uh, Okey, yang ni yang ada dekat makmal eh. Ha, uh, ini yang cikgu cakap tadi, perkakasan dekat makmal. Yang ni bukan dipasang pada badan. Okey, kita lihat. Uh, lihat yang pertama, Okay, uh, stesen uh, pancuran kecemasan Okay, dia macam ni shower lah eh Shower, uh, dia, uh, kita kalau badan kita terkena bahan kimia Ataupun bahan-bahan lain yang berbahaya Kita akan pergi kat bawah ni dan kita akan tarik benda ni ke bawah So nanti pancuran tu akan keluarkan air So ma macam you mandi lah ni bila dia kena pada badan Okay, yang kedua uh, adalah stesen pencuci mata uh, Dia macam sinky dekat sini Selalunya dia, dia, dia sekali Okay, pancuran kecemasan dan pencuci mata di dia sekali. Dia attach sekali. Alright. Okay. Yang ini digunakan untuk mencuci mata saja apabila terkena bahan kimia atau bahan-bahan berbahaya. Ha, ini kalau buat eksperimen gunakan bahan kimia terpecik kena mata, inilah tempat yang kamu gunakan. Okay. Hmm, ada bunyi ting-tong-ting-tong -ting -tong tu dia baru masuk ke apa? Saya dah emitkan. Okay, terima kasih. Okey kita pergi pada yang ketiga ke bot whatsapp ini selalu pelajar keliru antara tiga ni tau bila uh, keluar dalam peperiksaan ah, ni bila cikgu dah cakap ni maksudnya memang lah nanti akan berlaku okey dia bagi gambar uh, gambar dia macam sama dia kotak macam ni tau kotak macam ni kotak macam ni kotak macam ni ha uh, tapi uh, kamu uh, kena pandai bezakan antara tiga-tiga peralatan ni. Kalau awak tengok ni kebuk wasap ni bahagian bawah dia ni dia macam ada kabinet macam ni. Ah ha, ini kebuk wasap. Okay, kabinet aliran lamina Ah ha, dia macam ni pula. Ah ha, dia ni dengan ni ni macam macam nak dekat nak sama. Okay. Ah ha, tapi cikgu harap yang sangat eh kamu boleh dapat bezakan lah eh. Okay. Ha, kabinet aliran lamina dan kabinet keselamatan biologi. Fungsinya tiga-tiga ni adalah berbeza. Okay. Tapi yang cikgu boleh katakan kat sini kalau kebuk wasap, bawah ni dia macam ada kabinet. Ah, di pintu terbuka macam tu. biasa ni lah kalau keluar dalam peperiksaan eh Okay, so kebuk wasap ni digunakan untuk mengelakkan kita daripada terhidu gas-gas yang berbahaya Kalau kita buat eksperimen eh, katakanlah kita kena panaskan iodine So dia nanti dia akan hasilkan wap Dan wap iodine itu adalah berbahaya Kalau terhidu, dia akan boleh merosakkan organ dalaman kita uh, Merosakkan salur pernafasan kita Okay, Uh, ni lah dia bahan-bahan uh, gas yang berbahaya iaitu klorin, bromin dan nitrogen dioksida Dekat uh, atas ni dia ada ni tau uh, apa nama uh, macam kat dapur kita kan nak sedut kalau kita masak tu kan uh, Dia akan sedut kan uh, ni dah dia uh, kita kena switch on dulu lah baru dia boleh sedut gas-gas tersebut Tu elakkan daripada kita daripada terhidu dia uh, terhidu gas-gas beracun tu Okay, yang kedua kabinet aliran lamina ni pula atas ni pun sama dia ni tapi dia bukan sedut tapi dia akan keluarkan keluarkan udara udara apa udara yang telah ditapis ke ruang kerja yang bersih dalam kabinet tersebut ha ini kalau kita nak buat eksperimen yang tak nak berlakunya kontaminasi ha so elak elak daripada kontaminasi. Kontaminasi ni adalah pencemaran. Ha, sebab udara kita ni dipenuhi dengan pelbagai jenis mikroorganisma. Okay, kita tak nak dia akan mencemarkan kita punya spesimen ke, kita punya eksperimen, kita nak rosakkan dia. So kita gunakan kabinet aliran lamina. Ha, so ni macam eksperimen yang melibatkan mikrob lah. Okay dan yang ketiga adalah kabinet keselamatan biologi. Yang ni berbeza pula. Yang ini kalau kita gunakan uh, spesimen kita adalah benda yang telah tercemar. Yang ini dia belum tercemar dan kita nak elakkan dia daripada tercemar. Kalau kabinet aliran lamina, kalau kabinet keselamatan biologi, dia memang dah dah tercemar. So kita nak prevent dia daripada expose uh, uh, to atmosphere uh, a dekat luar-luar tu kita nak prevent dia. Tak apa? Apa? Ha, kejap ya, cikgu. Okey, baik. So, menyediakan ruang kerja yang tertutup. Oh, pakai ni pula ruang kerja yang tertutup untuk mengkaji bahan yang telah dicemari oleh patogen. So kita ada uh, istilah patogen. So istilah patogen sangat penting uh, ramai yang tak tahu apa patogen tu. Okey, patogen adalah mikroorganisma yang boleh menyebabkan penyakit. So kita kena buat eksperimen tersebut dalam kabinet keselamatan biologi supaya patogen ini tidak terbebas keluar dan menyebabkan penyakit uh, pada orang yang berada di sekitar kawasan tu. Okey, Ha, beza dengan uh, kabinet aliran lamina. Ha, kabinet udara lamina uh, kita nak elaknya daripada uh, kontaminasi. Tapi bagi kabinet keselamatan biologi dia telah di, uh, dia telah uh, contaminate bahan tersebut. Kita nak elakkannya daripada uh, uh, memberikan kesan pada organisma di luar. Okey. Okey, so dah itu tentang apakah uh, yang terdapat di dalam makmal. Okey, sekarang ni adalah peralatan perlindungan diri kita, eh PPE, personal personal uh, protective equipment. Uh, kalau tak silap cikgu lah eh. Uh, okay, baik. Okay, gogol untuk elak eh, elak mata daripada terkena bahan kimia berbahaya. Kalau dah terkena, kita buat apa tadi? Kita cuci mata kita dengan menggunakan apa? Stesen pencuci. Uh, stesen pencuci apa tadi? Uh, kena ingat. Stesen pencuci mata. Uh, so, nak elakkannya, pakailah gogol. Okay, yang kedua ialah topeng muka. Aa, melindungi daripada asap wap habuk yang boleh menyejaskan sistem pernafasan. Okay, yang ketiga, aa, sarung tangan mammal. Lalu yang ini kalau nanti awak jumpa nanti dalam soalan aa, pengukuhan yang cikgu akan berikan secara Google Form nanti. Aa, jangan salah, eh. Aa, sarung tangan mammal ni untuk mengendalikan sampel biologi. Aa, nanti dia akan bagi pilihan jawapan. Untuk mengendalikan sampel biologi untuk mengelakkan daripada mengelakkan tangan daripada terkena bahan kimia. Ah mana satu jawapan yang tepat? Ini adalah jawapan yang lebih tepat. Okey. Okey. Seterusnya pencuci tangan untuk membasmi kuman, okey baju makmal melindungi badan dan pakaian daripada percikan bahan kimia yang berbahaya. Kalau dah terkena bahan percikan bahan kimia apa kita perlu buat? Ah, kita kena pergi dekat stesen. Ah stesen apa? Ah tengok dekat sini. Stesen pancuran kecemasan. Okey baik. Okey next objektif kita yang ketiga. Uh, yang ketiga ialah kita kena kenal pasti mana dia bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki dan yang tak boleh dibuang ke dalam sinki. Okey. Uh, itu yang yang uh, ini yang ketiga, objektif yang ketiga. Bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki. Yang keempat, bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Uh, so ada dua bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki iaitu yang pertama ialah bahan kimia yang punya pH 5 hingga 9. Ha, uh, 5 hingga 9 ni adalah pH yang uh, apa nama? Uh, kurang berasid, kurang beralkali Dan dia uh, more kepada neutral uh, pH yang neutral Adalah pH tu 7 pH yang um, uh, asid pekat Adalah pH 1 uh, Okey, uh, sini sampai 7, kemudian Ha, ini dalam silibus kita je lah eh, sampai 14 saja. Okey. Okey yang satu ni asid pekat. 14 ni adalah alkali pekat. 7 ni adalah neutral. So mana yang boleh dibuang ke dalam CT adalah di tengah-tengah sini sahaja. Yang ini saja yang boleh dibuang ke dalam CT iaitu di antara pH 5 hingga pH 9 iaitu tidak terlalu asid pekat, tidak terlalu alkali pekat dan dia lebih kepada neutral sebab apa selamatlah sebab nanti bila buang ke dalam sinki nanti dia akan disalurkan ke dalam uh, logi kumbahan ke logi logi pemprosesan uh, rawatan air ke eh kalau buang ke dalam tu nanti uh, kalau asid pekat ni susah untuk kita kita rawatkan dia nanti kemudian kita akan dia akan recycle balik air tersebut so membahayalah kepada hidupan Okay, kadang-kadang juga uh, ada yang disalurkan masuk ke dalam sungai dan sebagainya So dia akan membahayakan kehidupan uh, ekotik lah Okay, ha that's why I tak boleh buang dalam sinki. Okey baik yang kedua ialah cecair dan larutan yang mempunyai kepekatan ha kepekatan yang rendah dan tidak berbahaya kepada pengguna. Kepekatan rendah tu macam dilah. asid yang dengan kepekatan rendah, aa, alkali dengan kepekatan yang rendah, aa, dan juga yang tidak berbahaya seperti larutan sukrosa, gula eh, larutan pewarna, just warna saja eh dan juga air suling. Okey baik. Next, objektif kita yang keempat Kamu dapat menyatakan dan kenal Pasti bahan yang tak boleh dibuang ke dalam Sinki, inilah dia contohnya Sebatian pelarut organik aseton, alkohol, benzena Okey, nilai pH yang kurang Daripada 5 iaitu asid pekat dan Lebih daripada 9 iaitu alkali pekat Tak boleh, okey, bahan kimia Seperti uh, asid, gris, minyak <tuh> Sisa pepejal uh, Tersumbat pula nanti eh, uh, singki Saluran tu nanti, okey, bahan kimia Kaca, getah logam berat mercury bahaya eh kalau masuk dalam sungai ke apa kemudian masuk dalam badan ikan ke apa kemudian kita tangkap ikan tu ada mercury mercury ni kalau masuk dalam badan manusia dia akan merosakkan organ dalaman okey bahaya okey bahan yang meruap, okey bahan toksik bahan sisa organik mikroorganisme atau bangkai eh pencemaran lain eh? bau busuk dan sebagainya tersumbat lagi Okey, bahan yang reaktif, logam-logam reaktif tak boleh dan bahan radioaktif. Bahan radioaktif juga bahaya kalau tersebar ni, dia akan membahayakan hidupan, menyebabkan mutasi eh, dan sebagainya. So, bahaya. Okey, so inilah dia bahan yang tak boleh dibuang ke dalam sinki. Okey, cikgu tertinggal satu lagi. Uh, PPE, kasut makmal. Okey, untuk mengelakkan kecederaan daripada sepiang kaca dan tumpahan bahan kimia. Nah, nanti dia ada di soal nanti dalam praktis formatif. So, penting untuk kamu tahu tu. Okay baik uh, next kita pergi kepada objektif kita yang satu dua tiga empat uh, yang kelima okay bagaimana okay, kita nak mengurus kaedah uh, bahan uh, kaedah mengurus bahan sisa biologi okay okay bahan sisa biologi ni, dia kaedah adalah uh, mengikut prosedur operasi piawai SOP uh, okay okay iaitu awak kena ingat uh, sisa sisa ni dia terbagi kepada empat kumpulan eh empat kategori iaitu yang pertama kategori A yang sisa yang tajam kategori B sisa yang tidak tajam kategori C bangkai haiwan kategori D cecair ah ha, cecair ni ha, senang nak ingat ha, termasuklah cecair apa saja cecair yang daripada badan kita ha, contoh eh dalam uh, musim-musim COVID-19 dulu kan kita ada buat uh, swab test apa semua tu kan ha, so dia ada kita, yang ada gunakan ILEO dan sebagainya kan yang itu termasuk dalam kategori D Ha, uh, secercair badan. Uh, so macam mana cara kita nak nak nak, nak uruskan pelupusannya? Uh, nanti kita kena tengok yang ha, uh, kolom ni lah eh. Kaedah pengurusan. Okay. Kadang-kadang uh, soalan kebat ni dia akan tanya. Uh, Ali, <coughs> Ali telah menjalankan uh, <coughs> swab test untuk uh, menguji sama ada beliau uh, dijangkiti uh, penyakit COVID-19 ataupun tidak. So bagaimanakah cara untuk melupuskan uh, apa nama ni uh, alatan yang digunakan <coughs> untuk menjalankan ujian itu. Uh, so kena tahulah. Okay. Uh, dia tak ada nyatakan kat sini eh. Tak ada kat, tak ada kat sini. So that you kena ingat. Apa saja cecair yang keluar daripada badan kita adalah dalam kategori D. Uh, contoh yang lain seperti darah lah. Uh, Ailio dan sebagainya. Okay, kita lihat kategori A dahulu. Sisa yang tajam. <coughs> okay, seperti picagari, eh, doktor guna picagari, jarum, kaca, skapel. Eh? skapel untuk uh, untuk potong. Eh? Okay, dan apa-apa saja alat tajam eh yang boleh menyebabkan luka. Ha, cara pengurusannya kita masukkannya ke dalam bekas yang disediakan khas untuk sisa tajam. Hmm, contohnya macam ni. Ha ni, bekas sisa tajam ni kalau awak pergi aa, klinik kesihatan, awak pergi klinik, awak pergi hospital, eh aa, dia akan sediakan bekas sisa tajam ni untuk buang. Eh picagari, aa, skapel dan sebagainya. Okay. ah uh, dan uh, uh, apa nama sisa-sisa uh, ni kita tak perlu sterilkan. No need. Eh? Uh, nanti dah dah, dah dah, dah dah kat sini kita akan lupuskan je lah. Okay. Bekas sisa tajam ni. Uh, okay baik. Kategori B sisa yang tidak tajam. Eh? Yang maksudnya yang tak menyebabkan luka lah. Okay. Uh, seperti sisa pepejal biologi, sarung tangan, kertas tisu, piring petri, bekas kulcer plastik dan juga agar yang telah mengeras. Okey, caranya okey kita bungkus dalam beg plastik biobahaya ah uh, yang tahan autoclave. Okey, apa dia autoclave? Uh, ini adalah gambar raja mesin autoclave. Ah uh, ini dia. Ha, ni autoclave. Ha, di mana kita akan panaskan sisa-sisa ha, tersebut pada suhu dan tekanan yang tinggi untuk kita sterilkan dia. Maksud steril adalah kita memusnahkan mikroorganisma yang ada pada sisa tersebut. Ha, kerana mungkin sisa tersebut boleh menyebarkan penyakit. Ha, macam tadilah macam tangan yang kita buat ah uh, dekat hospital ni eh? kita tengah meng uh, mengendalikan uh, pesakit eh yang ada penyakit berbahaya ataupun yang yang apa nama ni ah uh, tu yang buat swab test apa semua tu kan dipakai uh, sarung tangan semua tu kan sarung tangan tu semua mesti dimasukkan dalam beg plastik biobahaya yang tahan autoclave uh, sebab dia plastik kan autoclave ni dia suhu dia tinggi kalau guna plastik biasa dia akan cair plastik tu So kena guna Bek uh, beg plastik bio yang tahan autoclave. Maksudnya dia tahan pada suhu yang tinggi. Uh, untuk kita memusnahkan mikroorganisma yang ada padanya. Okey kemudian. Nah, Okey tadi apa tujuan kita masukkan, kita sterilkannya dalam autoclave adalah untuk menyah kontaminasi. Kita nyah Aa, kita hapuskan kontaminasi yang tercemar tu. Okey, kemudian kita masukkan tadi bahan-bahan sisa tadi ke dalam tong biobahaya bahaya. Okey, kemudian beg plastik bahaya-bahaya ni tidak boleh dibuang ke dalam tong sampah biasa. Nanti dia akan lupuskan lah dengan caranya sendirilah. Eh, sama ada bakar dan sebagainya. Okey, baik. kejap, hmm, dia hilang. Okey, kategori C. Kategori C ni bangkai haiwan lah. Okey, bangkai, organ dan sisa tisu haiwan. Uji gaji kita. Dibungkus dengan rapi menggunakan bahan penyerap seperti kertas tisu. Guna tisu je. Okey, kemudian bungkus dalam beg plastik biobahaya. Kemudian kita sejuk beku. Kemudian kita boleh lupuskan. Kenapa perlu sejuk beku? Untuk elakkannya daripada berbau busuk. Uh, kenapa kita kena bungkus dia dalam bahan penyel, Sebab dia akan uh, Bila bangkai ni dia akan menghasilkan cecair badan dia uh, So cecair badan tu nanti lama dia akan busuk uh, eh? uh, So tu kena, kita kena serakkan dia Bungkuskan dia dengan uh, kertas tisu So dia akan absorb lah uh, cecair-cecair badan tersebut uh, Kemudian bungkus dengan beg plastik bahaya-bahaya uh, Kemudian kita bekukan uh, Untuk elakkan dia daripada dia busuk okay, Kategori D adalah cecair Seperti culture kaldu dan medium cecair seperti uh, darah, kultur kaldu uh, kal culture kaldu ni adalah uh, culture yang kita gunakan untuk uh, kita tumbuhkan mikroorganisma. Uh, kita nak biarkan mikroorganisma pada pada tempat tu. Culture kaldu ni dia, dia mengandungi uh, nutrien uh, untuk pertumbuhan mikroorganisma. Uh, so then uh, macam mana kita nak hapuskan nak lupuskan culture kaldu ni? Yaitu yang pertama uh, kita mesti nyah kontaminasi Uh, sebab apa uh, kita kena nyah kontaminasi sebab kalau cakap tadi ni kita tumbuhkan dengan mikroorganisma kan mungkin mikroorganisma tu menyebabkan penyakit so kita mesti uh, nyah kontaminasi je dulu dengan okay nak nyah kontaminasi mesti kena guna autoclave alat tadi uh, autoclave ni dia akan uh, menghasilkan uh, suhu yang tinggi dan tekanan yang tinggi untuk memusnahkan dan mensterilkan bahan Okey kemudian cecair sisa cecair biologi yang telah diserikan ni kita perlu lupuskan dengan segera. Ah caranya senang dia boleh je, aa, macam darah kan. Aa, darah kita boleh aa, apa nama ni aa, masukkan dia saja aa, flushkan dia saja aa, dalam singki dalam aa, mangkuk tandas boleh. Okey sebab kita dah autoclave dan dia pun dalam bentuk cecair kan. Ah so boleh buang macam tu je. Okey, baik. Okey, ini dah dia tentang uh, nyah kontaminasi menggunakan autoclave tadi. Okey, ha, uh, ni. Autoclave dia pada suhu 121 darjah Celsius. Kenapa 121? Uh, mikroorganisma ni dia akan musnah pada suhu uh, 40 dah musnah, 60 dah, dah musnah Okey, ha, serat, serat kita masak air kita kena panaskan pada 100 darjah Celsius pun dah musnah dah mikroorganisma ni. Tetapi kenapa kita kena panaskan sehingga 121? Kenapa tak sampai 100 darjah Celsius saja? Sebab spora bakteria dia boleh bertahan pada suhu yang tinggi iaitu sehingga 120 darjah Celsius. Spora bakteria ni jahat. Ha, dia boleh bertahan. Ha, ya, contoh yang akan macam Uh, selalunya ibu-ibu kita eh kalau ada adik kecil eh dia nak dia nak sterilkan botol susu dia masukkan dalam steamer dia rebus sebenarnya itu itulah bolehlah eh nak bunuhkan bakteria yang ada pada peralatan tersebut tapi sebenarnya dia tak akan musnahkan spora bakteria tapi dia reduce lah nanti kamu kena penyakit bolehlah eh okey takkanlah kat rumah kena ada autoclave eh untuk sterilkan botol-botol susu tidak Okey, spora bakteria boleh bertahan pada suhu 120 darjah celcius That's why kita tambah lagi satu darjah celcius dia dah musnah dah spora tu. Uh, eh? Okay. tekanan dia adalah 15 uh, dan juga tempo masa ni adalah selama 20 minit. Dekat sekolah kita ada autoclave tapi dah rosak. Uh, okay. uh biasanya autoclave ni kita boleh jumpa dekat hospital, dekat mam -mam mama-mama besar, dekat universiti eh. Okey. Dan beg plastik biobahaya bahaya yang telah diserilkan dalam autoclave dan bekas sisa tajam mestilah disimpan sementara di tempat penyimpanan khas yang terkawal sebelum waktu pelupusan yang telah dijadualkan. Macam mana lupuskan? Kita bakar. Boleh. Ha? Dan sebagainya. Okey, baik. Ha, ni dia contoh tong biobahaya bahaya. Okey, next. Yang keenam kita akan pergi bagaimana. Uh, eh, sorry. Yang kelima. Uh, apa menguruskan kemalangan dalam makmal okey untuk uruskan kemalangan dalam makmal kita bahagiannya kita bahagikannya kepada dua kategori kategori yang pertama tumpahan bahan kimia am yang kedua tumpahan mercury okey antara dua-dua jenis tumpahan bahan kimia dan mercury ini dua langkah yang pertama adalah sama Okey, langkah pertamanya adalah maklumkan kepada guru sama eh maklumkan kepada guru ataupun pembantu makmal. First kali cari guru, next pembantu makmal. Okey, yang kedua jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan. Sama juga dengan tumpahan mercury. Jadikan kawasan tumpahan sebagai kawasan larangan. bila masuk pada step yang ketiga dia dah berbeza dah. Okey. So tu kena ingat Okey, yang ketiga, kalau bagi bahan kimia kita akan sekat tumpahan bahan, bahan kimia daripada dia merebak dengan menggunakan pasir sahaja. Tapi kalau mercury kita kena tabur serbuk sulfur untuk menutup tumpahan mercury. Uh, eh sebab mercury ni lebih bahaya. Kat mana berlaku ni tumpah mercury bahan kimia biasalah, eh situ tertumpah, eh ini tertumpah. Okey, tapi kalau mercury ni memang kita tak akan handling mercury dengan menggunakan tangan sebab dia berbahaya, dia mudah meresap. Bila dia meresap, dia masuk dalam aliran darah, dia pergi pada organ dalaman kita, uh, dia akan merosakkan. Tapi bukannya terus eh terus uh, mati, tak. Dia ambil masa yang panjang slowly dia akan rosakkan organ dalaman kita. So that ingat dalam makmal jika berlakunya uh, termometer pecah, tolong jangan buat langkah sendiri. Maklumkan eh, ikut step yang ni. Maklumkan pada guru, eh, jadikan kawasan tumpah sebagai larangan. Yang ketiga, tabur dengan sebok sulfur. Nah, itu bagi mercury. Okay, bagi bahan kimia seterusnya. Uh, sebab dia bahan kimia biasa tak berbahaya eh. Okay. Kaut tumpahan bahan kimia dengan menggunakan alat yang sesuai. Kemudian buang dengan selamat Tapi bagi Mercury Kamu tak boleh handling sendiri ha, Sebab itu pentingnya kena beritahu dengan guru Sebab cikgu nanti akan hubungi pihak bomba Bomba sahaja yang boleh handling Tumpahan Mercury Okay? Ha, okay baik Next Yang ke -enam. Okay amalan-amalan dalam makmal biologi. Ha, ni uh, ni senang je lah. Kamu boleh baca sendirilah. Eh, etika pakaian. Eh, guna baju makmal, sarung tangan, kasut, Google keselamatan mengikut kesesuaian. Okey, seterusnya peraturan dan keselamatan dalam makmal. Eh. Uh, uh, ni boleh baca lah. Ni senang aja ni. Uh, kamu boleh baca sendiri. So tak ada masalah. Uh, Okey, baik. Okey, pengendalian barang kaca dan juga bahan kimia. Ni nanti ada di soal nanti dalam praktis formatif eh. Take note. Okey, pengendalian spesimen yang hidup. Okey. Okey, bantuan kecemasan. Ini jarang-jaranglah sekali disoal lah. Tapi sebab dia adalah macam pengetahuan am um, eh. Kamu, tapi walaupun bagaimanapun kamu kena baca juga. Okey, next adalah uh, amalan sikap saintifik dan nilai muni. Uh, ini pun kamu boleh baca sendiri, tak ada hal. Okey, tugasan yang kedua adalah praktis formatif 1.2. Okey, uh, ini ada gambar otak kan? Ha, sama ada kamu boleh dapatkannya maklumat daripada buku Ataupun kamu kena google daripada internet Tapi ni senang dia daripada buku dah ada Selepas so, menjalankan eksperimen Anda diberikan tugasan untuk menguruskan Bahan sisa biologi kategori B Sisa tidak tajam ha, So dah ada tadi kan kita bincangkan So buat saja jawapan dia ha, Yang ni pun sama tumpahan mercury Langkah-langkah dia ada Berapa langkah tadi? Ada empat ha, Kena hafal empat langkah okay? ha, Kena tulislah ha, buat dalam bentuk point Satu, dua, tiga, empat Okey, yang keempat, bahan kimia perlu dikendalikan dengan cermat untuk mengelakkan daripada terjadinya kemarahan yang diingini. Langkah pengendalian bahan kimia, tadi yang cikgu dah highlightkan like ni tadi. Ha, pengendalian, eh sorry, sorry. Ha, ni, pengendalian barangan kaca dan bahan kimia. So, gunakan yang itu sebagai jawapan. Ha, yang ni, yang pertama ni, tiga contoh peralatan perlindungan diri dalam makmal serta fungsinya. So, buatlah dalam bentuk jadual. Ha, kau senang je. Ingat, pelajar-pelajar ni dia kena rah, rajin. So, next, kita masuk dalam topik 1.3 ni eh, ada empat objektif okey data eksperimen dengan membina jadual berdasarkan data daripada eksperimen yang dia, dijalankan ha, macam mana kita nak menunjukkan uh, apa nama data-data eksperimen dalam biologi okey yang kedua ha, macam mana kita nak lukiskan graf graf apakah yang sesuai ha, sebab graf ni dia ada tiga jenis eh graf bar uh, histogram dengan graf garisan ada tiga jenis graf so mana yang sesuai untuk eksperimen awak Okey. Yang ketiga, macam mana awak nak lakarkan lukisan biologi? Lakarkan lukisan biologi dia tak sama macam PSV eh. dia ada sketch. Sketch tu tak boleh. Biologi tak ada sketch. Okey. Dan yang keempat, ah yang ni penting. Kita kena kenal pasti satah badan, keratan dan istilah arah dalam organisma. Sebab apa? Nanti awak lukis, lukisan lakarkan lukisan biologi tu, nanti awak kena tahu bahagian-bahagian ni apa nama dia atas badan nama apa bawah badan namanya apa tu dinamakan satah badan keratan dan juga arah baik so kita pergi tengok kat sini okey jadual cikgu ringkaskan saja eh cepat dia bukannya dia keluar dalam periksa okey jadual tu macam mana ah tidak dia takkan soal macam itu yang penting kamu kena tahu eh dalam jadual tu apa maklumat yang kamu boleh dapatkan. Okey, maklumat yang kamu boleh dapatkan dalam jadual ialah di sebelah kiri A eh di sebelah kiri kita letakkannya dengan pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey, kalau cikgu pemboleh ubah dimanipulasikan cikgu akan uh, sebutkan ini sebagai PM. Okey, so you kena tahu itu pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey, pemboleh ubah bergerak balas uh, diletakkan pada sebelah kanan. So ini cikgu akan panggil dia sebagai PB. So you kena tahulah apa PM, apa PB. Okay, PM ni adalah faktor yang diubah suai. Iaitu apa yang kita ubah suai dia punya suhu 30, 40, 50, 60, 70. Okay. manakala PB ialah ialah faktor yang diperhatikan. Apa yang kita nak perhatikan ialah dia punya isi padu oksigen yang dibebaskan. okay. Okay, baik. Okay. kemudian kita pergi pada graf pula. Dalam graf pun kita boleh dapatkan maklumat tentang PM dan juga PPB. Okey, kita tengok dekat sini ini adalah graf garisan. Okey. Okey, dalam graf garisan ni yang pertama eh uh, dia ada mesti ada paksi. Okey. so yang ni kita panggil paksi Y, ini adalah paksi X. Paksi Y kita akan letakkannya dengan PB, paksi X kita akan letakkannya dengan PPM. Okey. Okey, kemudian yang kedua skala pada paksi haruslah seragam. Ini skala ni. Ha, dua, empat, enam. ini skala. ini sepuluh, dua puluh, tiga puluh. Tak bolehlah sepuluh, tiga puluh, lepas tu empat ha, puluh. Itu skala tak seragam. Okey, yang ketiga tanda titik dengan simbol yang sesuai seperti pangkah. Kena gunakan simbol pangkah sahaja. Jangan simbol macam ni. Dah tahu simbol macam ni. Jangan. Eh, salah sebab biologi ni kamu memang kena buat graf. Ha ini dalam uh, apa nama kertas 3 uh, eh amali, uh, dia kena pindah graf. Uh, so make sure kamu kena patuhi peraturan uh, melukis graf. Okay yang keempat, uh, mesti ada tajuk. Tajuknya awak kena buat PB melawan PM. Ini adalah PB, ini adalah PM. Itu formula dia. PB melawan PM, PB melawan PM. Ingat, paksi Y PB, paksi R, uh, paksi X PM. Okay? Okay, dah itu graf garisan. Yang ini adalah carta carta bar pun sama juga eh paksi y paksi x y kita letakkannya dengan pb dan x kita letakkannya dengan ppm. Okay? okay. Kemudian dia punya lebar ni kalau dalam carta bar ni lebar pada setiap ni mestilah sama dan tinggi palang ni tingginya tinggi ni ni 26 5 7 2 dia bergantung kepada kekerapan. Okey, catabah digunakan untuk membuat ha, Untuk membuat perbandingan antara dua atau lebih perkara dalam satu masa Kemudian jangan lupa, mesti ada tajuk Tajuk macam biasa, iaitu apa? PB melawan PM Okey, yang ini ialah ha, PB melawan kumpulan darah adalah PM Okey, ha, mesti tajuk dia macam tu ha, Nampak ni? Perhatian Tajuk gram mesti ditulis iaitu apa yang kamu label pada paksi y itu iaitu pb melawan apa yang kamu label pada paksi x iaitu pm alright Okay. graf yang ketiga adalah histogram Okay, histogram ni dia nak menunjukkan taburan data secara visual dan kekerapan satu nilai dalam satu kumpulan data kalau histogram ni apa bezanya dengan carta bar kalau carta bar ni dia ada jarak Aa, nampak ni dia tidak bercantum antara satu sama lain Atau senang kata kat sini carta bar nampak kat sini carta bar ada jarak kan aa, So graf ni mesti palang-palang ni mesti ada jarak aa, Satu lagi dia palang-palang Tapi dia adalah histogram Histogram ni kalau awak tengok semuanya perkataannya bercantum Bermakna grafnya nanti bercantum Adakah uh, kita masih ada lagi dalam kelas? Okey ada Saya takut terputus Okay, so macam biasa, paksi menegak, paksi Y, PB, paksi X, P, PM. Okay, kemudian uh, label dan unit paksi, saya tak ada lebar palang, taklah sama. Uh, ni punya lebar, sama juga macam catat bar tadi, lebar sama, kemudian tak ada jarak. Uh, itu histogram. Okay, so uh, bagaimana pula nak lukis uh, lukisan biologi? Ha, setelah ni kita akan ada banyak nak lukis-lukis lukisan biologi. 10. Ha. Ha, Lukisan-lukisan biologi ni macam mana? Ha. So, besar. Ni cikgu nak go through satu-satu. Sebab kita ada banyak melukis. Cikgu tak nak kamu buat kesilapan dalam lukisan. Lukisan biologi juga boleh memberikan kamu markah dalam peperiksaan nanti. Okey, besar dan tepat. Okey. Gunakan pensel tajam. Tak boleh guna pensel warna ataupun pen. 2 tidak berlorek secara artistik. Ah ha, contohnya kamu nak lukis gambar sel haiwan kan. Kemudian kamu nak buat ada bayang-bayang kat sini. No, tak boleh. Eh garis satu garis lurus dan dia tak boleh sketch-sketch macam ni. Ha. Ah ha, nak buat uh, sel haiwan. Ah ha, sketch-sketch macam ni tak boleh. Okey, itu artistik. Alright. Okey, yang ketiga. Garisan lukisan perlulah jelas, bersih, berterusan dan tidak putus-putus yang cikgu cakap tadi eh? Jangan gunakan pembaris untuk melukis garis bentuk spesimen Spesimen tak boleh guna pembaris Okey Kemudian lukisan mesti berlabel Bila nak label pun dia mesti ada syarat ah. Garis label mesti tertuju pada struktur yang betul Tiada kepala anak panah, jangan buat anak panah mestilah lurus dan tidak bersilang antara satu sama lain. Ah, contoh tengok gambar ni. Nampak? Dia ke, tepi, dia ke tepi, dia ke tepi, dia ke tepi, dia ke tepi macam tu. Jangan pula nanti awak buat, okey, cortex kan awak kat sini kan, awak tarik dia ke bawah. Dah bersilang dengan empulor. Kat sini awak tuliskan cortex. Tak boleh bersilang macam ni. Alright? Tak boleh. Okey. Okey, dan setiap lukisan mesti mempunyai tajuk. Uh, jangan pula tiba-tiba lukis, cikgu dah lah lukisan awak tu um, tak cantik kan Jadi cikgu kadang-kadang cikgu tak boleh faham So mesti ada tajuk, at least cikgu ada dapat gambaran Oh kamu nak lukiskan ni sebenarnya Okay, Okay, setiap struktur dan lukisan masih terletak pada kedudukan yang betul dan saiznya berkadaran dengan semua struktur yang lain. Jangan buat macam ni adalah uh, uh, dia ada dua jenis lukisan kan? ni lukisan pelan dan lukisan terperinci kan. Uh, saiznya awak buat lukisan pelan bagi uh, struktur a uh, apa nama ni kerata rentah batang kotor itu macam ni. Tiba-tiba awak buat uh, gambar apa eh gambar pokok dekat sebelah sini. Ah, gambar pokok kat sebelah sini ah, Mana boleh bila dia letak sebelah-sebelah Macam ni ah, tak bolehlah lukisan Sel kereta rentas bagi uh, Batang Macam itu tak boleh sebab pokok dah Sebenarnya macam ni jadi awak kena lukis kecil-kecil Jadi bila awak lukis macam ni besar maksudnya pokok awak tu lagi besar Itu secara Gambaran lah macam mana uh, Maksud bagi ayat ni Okay uh, Kalau dia letak bersebelah-sebelah Jadi better kalau kamu nak lukis buatkan Apa nama ni Uh, buatkan dia punya frame Eh buatkan dia punya frame Okay Cikgu ambil kehadiran yep. Oh terima kasih kerana ingatkan Okay James ada tak? Tolong tengokkan James ada okay. tak? Ada cikgu Oh okay uh, Jawab uh, Cikgu nak kamu jawab Tolong cekkan pula eh Tolong jawab Kalau ada Okay, Weifu ni uh, tak silap cikgu tadi dia ada mesej dengan cikgu. Eh? Okay, Aimi ada tak? Saya cikgu. Okay, Amirul Hasan. Eh, hey, Aimi Farisha. Abril. Hanis. Saya. Harin. Harini. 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 Harin. Harin. Hari ni. Hari ni ke hari ke? Hari ni. Hari ni. Okey. Ah, Hasha. Saya. Afina. Nodiana. Nadia. Alia Maisara. Ada. Syafizatul. Umaira. Saya. Balkis. Atira. Saya. Farisha, Ada. Jiro Zara. Cikgu Jiro ada. Okey. Zara. So, keharian kita adalah 14 per 23. Okey, Tania. Zara yep. ada. Oh, Zara ada. Okey, 15 per 23 eh. Ada silap tak mana-mana? Okey, tak ada. So kita sambung. Lagi setengah jam. Cikgu nak habiskan bab satu. Okey, baik. Okey, seterusnya. Uh, lukisan pelan. Ini uh, contoh lukisan pelan. Okey. Menunjukkan garis bentuk struktur. Lukisan terperinci. Sel-sel dalam struktur. Uh, susah sikit eh lukisan terperinci ni. Uh, faktor pembesaran lukisan mesti dinyatakan uh, contohnya macam ni. Tapi kalau uh, takat kita eh uh, untuk sekolah ni tak perlulah lukiskan dia punya faktor pembesaran tu. Okey. Ha, itu kena berdasarkan uh, mikroskop kena tengok kita gunakan uh, uh, berapa dia punya faktor pembesaran uh, daripada a uh, kanta pada mikroskop tersebut eh okey baik ha ni uh, kita nak kena belajar tentang satah keratan dan juga arah okey kita lihat kat sini satah ni dia ada tiga jenis Okey, sata sagittal, sata frontal dan sata melintang. Okey, kalau sata uh, sagittal dia bahagikan bahagian badan kita kepada kiri dan kanan. Kita letak ni. Uh, apa nama uh, warna orange ni eh yang warna orange ni uh, dia bahagikan uh, bahagian kiri dan kanan badan okey kalau frontal uh, warna kuning okey depan belakang kalau melintang atas bawah senang je settle tentang satah Okey, yang kedua kita nak lihat tentang rentas. keratan rentas. Kata rentas ni ada dua jenis iaitu keratan uh, membujur, eh sorry, keratan ni ada dua jenis, keratan membujur dan juga keratan rentas. Kalau keratan rentas kita nak bagikan uh, struktur atas dan bawah secara melintang. Kerata keratan uh, kalau keratan membujur kita bahagikan struktur kepada kiri dan kanan. Uh, nak nak faham lebih jelas tengok pada rajah ni. Jadi okay, baik. Uh, seterusnya kita nak pergi kepada uh, arah pula. Uh, arah ni ada berapa? Ada tujuh. Okay. Uh, arah ni dia ada tu tujuh. Okay, kita tengok pada uh, ikan ni dahulu. Okay. First kita nak tengok uh, ventral. Uh, okay. Ventral dan juga uh, dorsal. Okay. Uh, okay. Kalau dorsal ni ke arah atas kalau ventral ni ke arah bawah ha ni dorsal ini ventral satu atas satu bawah okey manakala anterior dan posterior pula anterior ke arah depan posterior ke arah belakang senang je so kena hafal macam itulah atas bawah kalau atas dorsal bawah ventral depan anterior belakang posterior Okey kemudian yang ini pula bagi kita tengok pada gambar rajah bagi manusia ni dia ada tiga jenis iaitu superior lateral inferior. Okey kalau superior ialah bahagian di atas, bahagian atas badan kita iaitu menuju ke arah kepala. Manakala inferior ialah bahagian yang di bawah a ha, menuju ke arah kaki lateral pula ha, daripada tengah ni kita bahagikan eh kita bahagikan badan kita ni kepada dua bahagian okey kalau lateral dia, dia menjauhi bahagian tengah eh berada di bahagian jauh dari garisan tengah atau berada pada bahagian tepi jasad maksudnya dia menghala keluar dia menghala keluar itu adalah lateral okey cukup tujuh arah dalam biologi okey topik yang terakhir sekali ialah 1.4 Penyiasatan. Mereka bentuk eksperimen untuk menyelesaikan masalah dengan menggunakan kaedah penyiasatan saintifik. So ada 8 step dalam kita membuat penyiasatan saintifik eh iaitu yang pertama kita kena kenal pasti masalah dahulu yang kedua bina hipotesis yang ketiga kenal pasti pemboleh ubah dan cara kita nak dapatkan data yang keempat merancang dan menjalankan penyelidikan saintifik yang kelima kumpul data yang keenam interpret data yang ketujuh uh, buat kesimpulan dan yang kelapan kita tuliskan uh, laporan Okey, ini adalah secara spesifik setiap satu dalam peringkat penyiasatan saintifik. Okey, mengenal pasti masalah tu macam mana? Iaitu kita kenal pasti apa yang kita nak kaji uh, dalam eksperimen tu. Alright. Okey, Yang kedua, buat hipotesis. Kita nyatakan dahulu pendapat yang kebenarannya akan diuji melalui eksperimen. Uh, kita punya uh, apa eh? Uh, kita punya kenyataan awal lah kita tak tahu kenyataan tu betul atau salah jadi sebenarnya hipotesis ni tak ada betul tak ada salah ha, kita buat kenyataan awal sebab kita tak tahu apa hasil keputusan eksperimen tu nanti okey baik yang ketiga mengawal pemboleh ubah menentukan pemboleh ubah yang dimalarkan ah ha, iaitu PD kita pemboleh ubah dimalarkan kita panggil, cikgu panggil dia PD okey PD Okey, pemboleh ubah yang dimanipulasikan PM. Pemboleh ubah bergerak balas PB. Okey. Okey, step yang keempat, kita merancang penyiasatan. Okey. kita kemudian dah dapat dah rancang, kita jalankan penyiasatan. Okey, yang kelima, kumpul data. Okey. yang keenam, kita analisis data. Okey, kita kaji hubungan antara PM dengan PB-nya. Okey, kemudian kita tafsirkan data tersebut. Dan yang terakhir eh belum terakhir lagi, eh yang ketujuh kita buat kesimpulan. Kalau buat kesimpulan ni akan buat laporan eksperimen, dalam bagi kesimpulan kamu kena nyatakan sama ada hipotesis yang kamu dah buat di awal tadi diterima ataupun ditolak. Kalau diterima, boleh tulis semula hipotesis. Kalau tidak diterima, awak kena bangkang hipotesis tersebut dan kamu kena jalankan eksperimen itu sekali lagi. Okay, so kena mention sama ada diterima ataupun ditolak. Nah, okay. Dan yang ke-8 ni membuat laporan. Ha? So kita tulis laporan berdasarkan step-step yang di atas tu. Okay. Ni nanti akan disoal nanti dalam praktis formatif. So nanti yang ni tak apa cikgu akan bagi pada kamu. Eh, Ini adalah uh, dia punya huraian uh, berdasarkan 8 step dalam penyiasatan sertifik. Ha, ini adalah huraian. Nanti ada soalan praktis formatif kamu kena huraikan langkah-langkah tersebut. Okey, ha, contoh eh. Ha, ni macam mana kita nak buat penyataan masalah. Okey, penyataan masalah ni dia ada empat step. Ingat empat step ni. Ha, sebab nanti laporan eksperimen ni kalau tak cukup empat step ni salah. Tak dapat satu markah. Okey, first kamu kena nyatakan kata tanya. Apakah, adakah, bagaimanakah? Okey, yang kedua kamu kena nyatakan dia punya PM. Okay. Okay. PM dia ialah apa? Aktiviti cegas. Ini adalah PM. Okay. Yang ketiga, kamu kena nyatakan dia punya PB. Ini adalah PB. Dan yang keempat adalah tanda soal. So, empat step. Yang pertama kata tanya, yang kedua PM, yang ketiga PB, yang keempat tanda soal. So, contoh apakah kesan aktiviti cegas terhadap kadar denyutan nadi murid. PM ialah apa yang berbeza kita tengok kat sini berbeza kan iaitu yang ni dia ketika dia rehat eh aktiviti tugasan ni satu yang pertama denyutan nadi ketika dia rehat yang kedua adalah selepas dia melakukan aktiviti cegah selama 3 uh, selama 3 minit contohlah uh, dia berlari katakanlah berlari so itu adalah faktor yang diubah suai, ah uh, so itulah PM Uh, PB-nya pula adalah pemerhatian. Faktor yang diperhatikan. Kita nak perhatikan apa? Kita nak perhatikan, kita nak kira kadar denyutan nadi. Okey, pemboleh ubah dimalarkan ni. Hmm. Okey, sebenarnya untuk kamu tulis pemboleh ubah ni, kamu kena uh, kena nyatakan dia punya parameter. macam gini dia tak ada parameter. Uh, sepatutnya dia mesti tambahkan dekat sini. Eh. Please eh, tolong tambahkan. Jenis aktiviti cegas. Ah, apa rehat, berlari, berjalan, ah, itu jenis. Okey, macam ni. Ini ah, dah ada kadar denyutan nadi, dah ada parameter. Dia tak boleh tulis denyutan nadi saja. Ha, ah, kena ada kadar denyutan nadi itu parameter dia. Manakala murid ni pun tak ada dia punya parameter. So tak boleh tulis. Ah, macam itu murid saja tak boleh. Okey, sebenarnya selain daripada murid, dia ada faktor yang dimalakan yang lain iaitu apa? Ha, ah, denyutan nadi ni ah, nak kira kadar denyutan nadi ni kita kira selama seminit. Bila berehat seminit lepas aktiviti berlari pun seminit jadi sama eh faktor yang ditetapkan ataupun faktor yang sama. Ah ha, so kita boleh buat kat sini masa eh sorry bukan masa. Tempo masa kadar denyutan nadi diambil. Ha, so ni tempoh masa ni adalah dia punya tempoh tu adalah dia punya parameter. Dia mesti ada parameter kat depan. Okey. So bahan narada dan bandit, uh, spesimen ni adalah murid. Spesimen adalah benda yang hidup. Eh? Spesimen adalah benda yang hidup. Daripada benda hidup, organisma hidup lah. Okay. okay. So prosedurnya, uh, okay. dalam prosedur pula, awak mesti mention, uh, ada empat perkara yang kamu mesti mention dalam prosedur. Iaitu PM, PB dan juga PD. Dan PM ni mesti mention, kalau dia ada tiga, tiga lah, ada dua-dua lah. Iaitu PM1, PM2. Mesti mention kalau tak kamu tak uh, kamu tak dapat markah untuk prosedur ni. Okey. Okey kita lihat a uh, prosedur yang pertama. Hitung denyutan. Okey, lagi satu cikgu nak kata kalau uh, macam ini, ini rancangan eksperimen eh, dia mulakan dengan kata aktif. Hitung. Okey, a uh, rekod. Uh, itu kalau kita buat eksperimen, tapi bila kamu buat laporan, kamu kena jadikannya sebagai ayat pasif. Contoh Okey, yang pertama dia kata hitung denyutan nadi murid selama seminit. Awak kena buat bila laporan, awak kena buat denyutan nadi murid dihitung selama seminit. Okey, yang kedua. Yang kedua, eh, dia, dia hanya menyatakan uh, teknik untuk ambil uh, denyutan nadi eh. Okey, yang ketiga, ya eh, sorry, yang kelima. Rekodkan keputusan dalam jadual. Nanti bila laporan kamu kena tuliskan keputusan direkodkan dalam jadual. Kena guna ayat pasif kalau buat laporan. Okey. Okay, so kita nak di nak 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 tentukan dekat mana letaknya semua item ini. Okay, yang pertama, hitung denyutan nadi murid selama seminit sebelum menjalankan aktiviti. Maksudnya ini dia adalah dalam keadaan re, rehat. Awal-awal tu dia tengah rehat. Okay, uh, so ini adalah PM1. Jenis aktiviti cergas iaitu rehat. Dia tak buat aktiviti cergas pun dia rehat. So itu adalah PM1. Okay, kemudian selama seminit. Sini seminit jadi PD. Sebab apa? Yang ini pun nanti Selepas aktiviti cegah pun Awak ambil kira denyutan nadi pun Seminit juga So dia akan jadi PD dekat sini Alright Okay so PM1 PD dah ada okay. Yang kedua Denyutan nadi dihitung dengan Meletakkan dua jari di atas pergelangan tangan Ni tak ada mahkam Ni semua nak menunjukkan cara Bagaimana nak ambil denyutan nadi Okay tiga Murid melakukan aktiviti cegah selama tiga minit So aktiviti cegah ni Jenis aktiviti cegah yang dilakukan Dah jadi PM2 Berbeza, tadi dia rehat PM1, sekarang ni dia buat aktiviti cegah So jadi PM2 lah, selama 3 minit, 3 minit ni dia tak ada makan mana-mana Cuma dia nak tentukan berapa lama kita nak buat aktiviti cegah berlari tu Okay, empat. selepas aktiviti cegah dijalankan, hitung Hitung denyutan nadi murid semula selama 1 minit So yang ini adalah kita punya P, PB, pemerhatian kita Macam ni pun sama hitung denyutan nadi murid. Ini pun adalah PB, pemerhatian kita. Kita nak perhatikan apa? Kita nak perhatikan denyutan nadi. Dan rekodkan keputusan dalam jadual berikut. Yang ni kita tak boleh buat macam ni. Eh kita kena tulis uh, oh sini dah ada, kita dah hitung, kita rekodkan uh, keputusan. Oh, boleh lah. Uh, sebab kamu dah nyatakan PB kan. Uh, so tak ada hal. So PM1 ada, PM2 ada, PB ada, PB uh, PB pun ada. So mesti ada 4. Perkara dalam prosedur eh okey untuk keputusan macam masa kalau kita ada jadual kita kena letakkan apa pm di sebelah kiri dan pb di sebelah kanan okey ha ni pastikan murid duduk dalam keadaan senyap semasa Juntan nadi diambil ha okey baik Hmm Ha, hubungan antara kadar denyutan nadi murid dengan aktiviti cegas. Okey. So apa hubungannya? Ha, ini PB eh. Biasanya soalan hubungan dia mesti kaitkan antara P, PB dengan PM ataupun PM dengan PB. So boleh katakan apa? apabila ha, melakukan aktiviti cegas, maka kadar denyutan nadi murid lebih ting tinggi. Ha, itu hubungan. Ha, you nak kaitkan PM dengan PB. Okey, terangkan mengapa kadar denyutan nadi meningkat selepas melakukan aktiviti cegah. Kenapa ia meningkat? Kenapa meningkat? Hairun, kenapa meningkat kadar denyutan nadi selepas melakukan aktiviti cegas? Kenapa boleh meningkat? Hai Ruan Ya yes, cikgu ha, Kenapa kadar denyutan nadi boleh meningkat Lepas buat aktiviti cegas Ni awak belajar ni Tingkatan satu tak silap Kan ha, Tingkatan satu awak belajar Kira denyutan nadi kan Hmm, kenapa boleh meningkat ya? awak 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 berlari kan Lepas tu uh, bila awak kira dunia nanti tu dia lebih tinggi daripada bila awak tengah rehat tidur ha kenapa Uh, kerana selepas melakukan aktiviti jegas, uh, jantung kita akan mengepam darah dengan lebih laju untuk menghantar oksigen kepada seluruh sel-sel badan. That's why denyutan den nadi itu akan jadi lebih ting tinggi. Kadar denyutan nadi ini dia bergantung kepada kita punya degupan jantung oke okay. bila jantung kita ber, berdegup dia akan menghasilkan satu tekanan dan tekanan itu akan dihantar kepada dinding salur darah so dinding salur darah kita yang yang lebih jelas uh, yang nampak adalah pada bahagian pergelangan tangan so kat situlah kita boleh rasa tekanan tu uh, uh, dia, dia akan hasilkan dut dut itu sangat eh pada uh, nad itu nadilah tu maksudnya Uh, okay. Uh, kita bila kita, kita, kita lakukan aktiviti cegah, jantung dia mengepal lebih laju so dia akan hantarkan tekanan pada dinding saluran darah tu lebih cepat. Uh, untuk menunjukkan bahawa uh, jantung berdegup laju menghantar uh, darah yang mengandungi oksigen ke sel-sel badan yang memerlukan. Okey, uh, okay. Okay, baik. Hmm. Uh, so kesimpulan kena nyatakan hipotesis diterima ataupun tidak. Apa hipotesis dia kata tadi? Kadar dan nadi murid meningkat selepas aktiviti cegah So setujulah eh ha, So kena nyatakan hipotesis diterima Kemudian tulis semula hipotesis ha, Dan laporan lah, ha, buatlah laporan Dan laporan ingat macam tadi kata tadi Semua ni sama kecuali bahagian prosedur Prosedur ni kena guna ayat per pasif eh? Jangan guna ayat aktif Okay, praktik formatif 1.3 hmm, Boleh buat, tak ada hal Alright Okay Eh, dah habis dah eh? Oh, ah, dah Kita sampai 1.3 sahaja. Eh, 1.4. Sorry, sampai 1.4. Okay, next kita nak tengok praktis sumatif satu. Uh, kenapa anda tidak dibenarkan makan Slipper ketika dalam rumah ni? Boleh jawab. Berikan maksud boleh. Bincangkan kaedah pengurusan bansisa biologi. Boleh. Dia ada ada empat kan? Ha, uh, pengurusan bahan sisa biologi kan A, B, C, D Sisa tajam, sisa tak tajam Uh, bangkai haiwan dan juga Cecair okay. kena, uh, kena buat lain, empat-empat tu buat dalam bentuk Jadual, huraikan peringkat-peringkat Yang terlibat dalam penyiasatan sertifik uh, per, uh, penyiasata, Peringkat dalam penyiasatan Sertifik ada lapan Tapi dia tak ada penghuraian, kat sini dia nak huraikan So that nanti cikgu akan bagikan Yang ini uh, Yang tadi cikgu cakap kan Ni nah, huraian dia uh, Cikgu akan bagikan yang ini pada kamu, untuk kamu uh, Buatlah Okey, uh, tapi dekat sini stepnya ni Kamu kena tengok baik-baik eh Ini uh, step yang pertama, step yang kedua, ketiga uh, Ini baru yang keempat Yang ni dulu eh, uh, 4A, 4B uh, Sebab stepnya tu dia uh, Dia lari sikit, patutnya Mengawal pembeli ubah dahulu eh. Patutnya boleh buat uh, step yang keempat dan kelima Okey, nanti gua akan send nanti dalam grup untuk kamu buat Buat ni dalam apa? Dalam kertas Test pad, okey uh, Soalan nak kena salin tak? salin. Siapa tak nak salin, dia boleh photostat. Uh, ha, dia boleh photostat ke, dia boleh print ke soalan tersebut. Tapi saya nak nanti bila kamu hantar nanti dia ada soalan. Supaya senang nanti bila cikgu nak semak, cikgu boleh tengok soalannya sekali. eh, ha, jangan buat jawapan saja. Okey, yang kelima ni cikgu nak bincangkan dekat sini. Satu eksperimen telah dijalankan untuk menunjukkan hidrolisis kanji oleh enzim amylase. Ni kamu dah belajar semasa kamu tingkatan 2, 2 bab 3. Uh, tajuk pencernaan kan okey uh, enzim amylase ni digunakan untuk mencernakan uh, kanji eh, menjadi gluko glukosa pencernaan kanji tu kita panggil hidrolisis kanji okey so kita ada dua set dekat sini tabung uji ni kita isi dengan kanji tambah amylase satu lagi tabung uji kita masukkan dengan kanji tambah air suling so yang akan berlakunya proses hidrolisis adalah pada tabung uji A sebab apa? Dia ada enzim amylase. Manakala tabung GB dia ada isolin saja. So hidrolisis kanji tak boleh belah, berlaku. Okey. So kita lihat kat sini kukus air. Kenapa kita guna kukus air? Sebab Uh, pencernaan dan hidrolisis Amylase pada kanji ini uh, adalah sangat optimum pada suhu badan manusia iaitu 37 darjah Celsius. Uh, so kita kena letakkan termometer lah untuk maintain uh, kukus air itu 37 degree Celsius. Okey, kena pasti penyataan masalah. Ingat penyataan masalah cikgu cakap apa tadi? Dia mesti ada empat perkara. Kata tanya PM, PB dan tanda so soal. Uh, bolehlah buat. Apa-apa pun. Uh, nak gunakan adakah boleh, bagaimanakah pun boleh. Uh, okay. Contoh, saya bagi contoh eh. Adakah larutan kanji, hmm, adakah hidrolisis larutan kanji berlaku dengan kehadiran enzim amylase? Tanda soal. Nah, itu contoh. Okay. Ataupun yang kedua, bagaimanakah hidrolisis kanji, uh, bagaimanakah hidrolisis kanji uh, boleh berlaku, uh, boleh berlaku... Ha, itu tak boleh bagaimanakah tak boleh kita boleh buat kita guna adakah pun boleh adakah boleh ha eh ha, macam tadi cikgu buat eh adakah larutan kanji a uh, adakah hidrolisis larutan kanji boleh berlaku dengan kehadiran uh, enzim amylase, tanda soal uh, Okay okey baik hipotesis uh, contoh tadi hipotesis tadi awak boleh buat untuk menjawab pernyataan masalah Ha, tadi apa penyataan masalah adakah larutan kanji uh, hidrolisis datang kanji boleh berlaku dengan kehadiran enzim amylase ha, jadi hipotesis dia boleh jawab sebab apa dia ada PM dah ada PB dah tadi kan cikgu kata hipotesis mesti ada PM, PM PB PB dia mesti relate ha, so you jawab soalan tadi apa dia ha, hidrolisis kanji boleh berlaku dengan kehadiran enzim amylase ha, berbanding dengan tanpa kehadiran enzim amylase ha, itu contoh hipotesis yang ketiga, kenal pasti pemboleh ubah KPM, okay, faktor yang diubah suai. Apa dia? Apa yang diubah suai? Yang ini ada amylase, ini tak ada amylase, kan? Kalau satu ada, satu tak ada, dia punya parameter ialah kehadiran. So, kehadiran enzim amylase itu adalah PM-nya. Pemboleh ubah bergerak balas, ah pemboleh ubah bergerak balas ialah pemerhatian. Kita nak perhatikan apa? Hidrolisis kanji. Okey. Ah, pemboleh ubah dimalarkan. Uh, apa yang sama kita tengok dekat sini apa yang sama uh, pd pd adalah yang sama kita tengok apa yang sama dua-dua tabung uji kita letak dengan uh, isi padu lautan kanji yang sama so pd nya isi padu lautan kanji uh, ataupun dua-dua ni tabung uji kita uh, kita gunakan medium dalam uh, medium uh, suhu persekitaran yang sama iaitu 37 darjah Celsius jadi awak boleh tuliskan pd suhu persekitaran 37 darjah Celsius uh, apa lagi yang sama Ah, uh, dah tak ada dah. Ah, uh, itu je PD-nya. Okey, baik. Okey, B. Seorang so, murid telah menumpukan asid hidrokori, iaitu bahan kimia. So, uh, apakah langkah-langkah, uh, tadi kita belajar kan, tumpahan bahan kimia nak buat macam mana? Ada ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 step. So, kita tulis 5-5. Okey, soalan esay yang ke-6 ni, uh, nampak ada gambar otak kan? Uh, so, sama ada kamu uh, cari daripada buku, kalau tak ada kena search Google. Okey baik. Uh, kemalangan dalam makmal biologi, dia main api, oh uh, bermain api. Kemudian dia terbakar. Apa yang perlu dilakukan? Uh, buatlah. Hmm. Uh, so dekat makmal ni dia ada alat pemadam kebakaran kan? ada uh, selimut kebakaran kan? Uh, cara nak padam dia kalau terkena kat baju ni, satu boleh guling-guling. okay nak padamkan api. Uh, jangan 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 uh, halang daripada dia kawan yang terbakar ni daripada uh, lagi Pergi kat tempat orang lain, nanti orang lain pun terbakar juga ha, So bahaya, okay, kemudian Awak juga boleh menggunakan selimut kebakaran, Selimut kebakaran tu dia boleh Padamkan api kecil pada Pakaian, pada badan, ataupun Boleh gunakan alat pemadam kebakaran ha, So buatlah ha, Terangkanlah satu persatunya Okay, B, Azrin sedang menjalankan eksperimen yang melibatkan penggunaan termometer. Kemudian dia telah jatuhkan termometer. Langkah yang diambil untuk mengenakan sistem mikro yang tertumpah. So ada berapa tadi? Ada satu, dua, tiga, empat. Ada empat step. Satu, dua, tiga, empat. Yes, ada empat step. Kalau bahan kimia tumpah, ada lima step. Kalau mercury tumpah, ada empat step. So buat empat-empat step. Okey, untuk soalan C, rancang satu eksperimen untuk mengkaji kesan kehadiran gula terhadap pertumbuhan dis. Okey, yang ini awak boleh gunakan, ah nak rancang eksperimen tu uh, kamu kena buat uh, dia penyiasatan saintifik kan. So, kena mulakan dengan uh, rancang satu eksperimen nak buat prosedur saja ke nak buat dia punya pernyataan masalah? Oh, kena buat ni? Eh? Kena buat. Penyataan masalah kena buat, hipotesis kena buat, uh, kemudian pemboleh ubah kena buat. Ikutlah 8 step tu. Okay? Uh, dia punya prosedur dia, awak gunakan ni lah eh. Sebab yes kita gunakan untuk buat roti kan? So, eksperimennya 2 roti tu lah. Satu, dia awak buat dua set uh, doh roti, satu doh roti dia gunakan dia dia tambahkan dengan uh, tambah dengan yeast, satu doh roti uh, oh tidak. Dua-dua doh -dua. dua roti ada yeast, dua-dua ada tapi satu ada gula, satu tak ada gula. Uh, gula ni penting eh sebab apa gula ni yang menjadi makanan kepada yeast. Uh, eh? Uh, so yeast tak boleh tumbuh tanpa kehadiran gula. Uh, so you buat dua set. Uh, dua roti, Uh, yang ada yeast dua-dua ada yeast dua-dua ada tepung dua-dua ada air jadikan dia doh tapi satu set uh, awak letak gula satu set lagi tak letak gula so nanti apa yang kamu nak perhatikan ialah uh, sama ada dia ada, boleh buat dua yang pertama awak boleh buat pemerhatian dari segi uh, apa nama tu uh, paras uh, kenaikan eh uh, apa kenaikan doh roti Uh, berapa tinggi dia boleh naik. Yang kedua awak boleh ambil dari segi masa. Masa yang diambil uh, untuk doh roti itu uh, menaik. Uh, berapa masa yang diambil Kalau masa tu panjang Maksudnya dia tak, yang tak ada gula tu panjang lah masa dia Sebab apa gula tu tak boleh nak tumbuh uh, Kalau masa dia pendek doh roti dah naik maksudnya dia ada gula Ada gula ada makanan So dia bertumbuh dengan baik So sebab tu doh roti tu boleh naik dengan lebih cepat Uh, itu you punya pemerhatian Dia punya PD tadi uh, is, uh, Apa nama? Kuantiti tepung Kuantiti yeast uh, Itu boleh dikatakan sebagai PD Kuantiti itu adalah parameter Okey? Uh, ni C ni kamu boleh buat uh, Apa nama? Prosedur tu buat sendirilah Mula-mula ambil uh, tepung Berapa banyak tepung Campurkan dengan berapa mililiter air Kemudian tambahkannya dengan uh, Berapa isi padu gula Ha, kemudian set yang kedua macam mana kita tak letak gula apa ha, satu-satu step macam tu. Okey. Kemudian nanti dah sampai situ kamu kena buat dia punya jadual. Dia sampai jadual saja. So cikgu catatkan dekat sini eh. Apa yang perlu kamu buat? Yang pertama kamu kena buat pernyataan masalah. Apa yang kamu nak kaji dalam eksperimen ni? Ah ha, ni dah ada dah. Uh, apa nama? Uh, adakah Uh, adakah, uh, ke, uh, kehadiran gula, uh, uh, adakah kehadiran gula adakah uh, kehadiran gula akan menyebabkan doh roti menaik uh, tanda dia soal uh, okey boleh uh, apa tadi cikgu nak cakap eh okey kemudian yang kedua ialah hipotesis okey hipotesis ni uh, hipotesis ni kamu tak boleh buat ayat pb uh, PM mempengaruhi PB, PB dipengaruhi oleh PM ataupun uh, PM yang berbeza akan menyebabkan PB itu berbeza. Okey, uh, contohnya eh, dalam eksperimen yang kita belajar tadi, mana eh, eksperimen yang kita belajar tadi? Ah, uh, contoh eksperimen kadar denyutan nadi ni kan, awak buat hipotesis uh, kadar denyutan nadi murid dipengaruhi oleh aktiviti cegas. Salah. Tak boleh. Okey, aktiviti cegas mempengaruhi kadar denyutan nadi murid. Salah. Okay. Yang ketiga, aktiviti cegas yang berbeza akan menyebabkan kadar denyutan nadi murid yang berbeza. Salah. Itu adalah tiga contoh hipotesis yang salah. Okey. Tapi kalau dalam penyataan masalah kamu boleh guna mempengaruhi, dipengaruhi boleh. Contoh, adakah uh, adakah kadar denyutan nadi murid dipengaruhi oleh aktiviti cergas? Betul. Adakah uh, aktiviti cergas mempengaruhi kadar denyutan nadi murid? Betul. mempengaruhi, dipengaruhi boleh buat pada penyataan masalah tapi tak boleh buat dalam hipotesis. So dalam eksperimen ni huh, Pernahlah cikgu cakap hmm, Nanti awak dengarlah balik rakaman lah eh, Kalau awak rasa, rasa tak faham tu So kalau dalam uh, eksperimen ni Awak boleh buat dia punya uh, Penyataan masalah Sekejap eh Dia ternaik ke atas Hmm Awak boleh buat uh, penyataan masalah Adakah kehadiran gula mempengaruhi pertumbuhan yeast? Uh, boleh Okey uh, Tapi hipotesis tak boleh Awak kena nyatakan fix lah jawapan yang fix Iaitu apa? Uh, kehadiran gula boleh menyebabkan Pertumbuhan yeast meningkat Contohnya <coughs> kehadiran gula akan menyebabkan doh roti naik pun boleh juga. Okey. Lepas hipotesis yang ketiga adalah pemboleh pemboleh ubah. Ha so buatlah P M P B P D. Yang keempat ialah radas. Radas dan bahan. So apa yang awak gunakan dekat sini? <tuk> Katakanlah bika Bika tu nanti awak nak masukkan doh roti tu dalam bika Jadi nanti awak senang nak ukur Dia punya kenaikan doh roti tu So bika Kemudian tepung gandum eh? Nak buat doh roti guna tepung gandum Kemudian kita yeast Kemudian uh, larutan gula uh, Kemudian air suling hmm, Air suling ni nak campur pada tepung Dengan yeast tu so, tadi nak jadikan dia doh Okay, so ni rada dan bahan yang digunakan Tak payah asingkan Sekalikan je Okay Nak bezakan antara rada dengan bahan senang je Kalau radas kita boleh pakai berulang kali Tapi kalau bahan, kita pakai sekali Tak boleh pakai lagi sekali Contoh, macam bika boleh pakai berulang kali kan So dia adalah radas. Okay, tepung gandung Dah buat jadi dua roti Tak boleh guna balik kan So ini adalah bahan Okay, yes, bahan larutan gula, bahan Air suling, bahan eh? Okay. Ah ha, nak kira kenaikan doroti tu kita akan gunakan apa? Pembaris. So jangan lupa pembaris. Pembaris adalah radas. Ataupun awak nak ukur dari segi masa kenaikan doroti tu, awak akan guna stopwatch ataupun jam randik. Jam randik adalah ra radas. Ha, jadi jangan pisahkan dia. Buat je sekali macam tu. Sebab kalau uh, murid awak tak tahu bezakan antara dan bahan, awak asingkan bila periksa, nanti jadi salah. Ha, eh. Okay kemudian yang kelima. Adalah prosi, prosedur eksperimen Prosedur eksperimen ingat Mesti ada PM1, PM2, PB dan juga P, PD PM1 apa tadi? Doroti yang ada lautan gula PM2, doroti yang kita tak tambah dengan gula PB apa? Uh, perhat uh, kita nak uh, perhatikan dan rekodkan uh, tempo masa Uh, doh roti naik uh, Atau masa yang diambil untuk doh roti Menaik ataupun uh, Awak nak buat perhatikan Dan rekodkan uh, Apa nama Perhatikan dan, dan rekodkan Kenaikan doh roti uh, eh, Boleh dua eh kita punya PB boleh dua uh, Tapi awak kena pilih mana-mana Satu lah jangan pilih dua-dua Okay Okay, kemudian PD. PD apa yang sama? Uh, tadi kan uh, bila awak nak buat doroti kan awak gunakan uh, kuantiti tepung gandum yang sama. Jangan tulis yang sama. Awak kena tulis lah berapa kuantiti gandum yang awak gunakan. Satu gram ke, dua gram ke, dua kilo ke. Uh, ikutlah. Alright. Hmm. Ataupun kuantiti yeast. Tulislah berapa gram. Uh, satu gram yeast. Okay. Itu uh, boleh jadikan sebagai PD. Okay, dan akhir sekali yang keenam ialah kita punya jadual. Okay, jadual pemerhatian. Jadual pemerhatian kita dah belajar tadi mesti uh, dalam bentuk table sebelah kiri adalah PM, sebelah kanan adalah PB. Okay, PM ni apa? Kehadiran. Kehadiran larutan gula. Ada gula, tiada gula. Uh, PB kita nak ukur apa tadi Masa yang diambil untuk Doh roti menaik Ataupun uh, Apa nama uh, Tadi ukuran eh Kenaikan Kenaikan doh roti uh, Kalau awak ambil dari segi masa Jangan lupa Mesti ada unit Kalau masa unitnya saat Kalau kenaikan doh roti tu Kita ukur uh, Panjang uh, Tinggi je kan uh, Tinggi kita ukur dalam unit CM Mesti ada unit Okay uh, So berhenti sampai situ je Yang keenam Okay. Okay, sudut pengayaan. Uh, nak buat tak, eh? ni? Nah, Yang sudut pengayaan ni awak memang kena Google. Hmm, nanti banyak kerja kamu ni. 1.1, 1.2, 1.3 dan sumatif. Uh, ada tiga. Nanti cikgu akan bagi soalan Google Form pula. Okay, tak apalah. Sudut pengayaan ni kita tak payah buat lah. Tak payah buat lah, ni? Eh? Uh, tak payah buat. So, buat sampai Tadi sahaja So, nanti cikgu akan masukkan dalam uh, Tele Tugasan yang perlu kamu lakukan uh, Untuk minggu ini Dan cikgu nak lihat dia punya hasilnya uh, Pada Hari Isnin Okey, okay, kemudian uh, Dalam tempoh dua hari ini, Jumaat dan Sabtu ni Soalan Google Form yang cikgu sediakan Untuk unit 1.1, uh, 1.2 1.3 dan 1.4. Ha, dia ada empat kan? Ha, sampai 1.4, cikgu akan bagi dalam bentuk Google Form. Kamu kena jawab dalam ha, uh, Jumaat dan uh, hari Sabtu ni. So nanti hari Sabtu sebelum jam, cikgu akan bagi masa lah nanti eh. Ha, sebab apa nanti cikgu nak buat refleksi pada kelas hari Isnin. Mana soalan yang ramai jawab salah, kita nak buat refleksi kat situ. Sangat penting untuk buat refleksi setiap kali kita buat latihan. Refleksi itu macam mana nak buat? Okey, kenal pasti kesalahan Okey, buat pembetulan Dan make sure kamu tak ulang kesalahan yang sama pada masa akan datang Itu adalah refleksi Istilah refleksi uh, Pada cikgu Yang kamu perlu buat Okey? Okey, baik So uh, Kita nak tamatkan Kelas kita dah ambil gambar belum? Nanti masukkan dalam telegram eh Uh, untuk cikgu dokumentasikan Okay So nanti apa-apa soalan boleh message uh, Cikgu secara personal ataupun uh, Dalam grup, so tak ada masalah Okay, uh, cikgu akan sentiasa Membantu kamu uh, uh, Walaupun di mana sahaja cikgu berada Kalau cikgu tengok handphone, cikgu akan terus balas So cikgu akan balas dalam uh, Bentuk record uh, voice message Supaya uh, kamu lebih mudah faham Alright, okay baik Terima kasih semua Kita akan jumpa nanti pada minggu hadapan sama -sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Sama-sama. Ya. Yeah. yeah. Alright. Okay, bye.